Bertemu kembali kebenaran pembukaan semula Taman Asuhan Kanak-Kanak atau TASKA dan Pusat Jagaan Kanak-Kanak tentunya memberikan kelegaan kepada ibu bapa yang bekerja. Pun begitu, terdapat reaksi yang kurang menyenangkan dalam kalangan rakyat Malaysia berhubung pembukaan pusat jagaan itu memandangkan negara masih lagi belum pulih sepenuhnya daripada pandemik COVID-19. Berkongsi persediaan operasi dan keselamatan kanak-kanak, pengasas Hawari Education, Roslinda Syam memberitahu, sebelum memulakan pengoperasian, premis itu dibersihkan sepenuhnya termasuk peralatan bantuan mengajar dan perkakas makanan disanitasi. Selain itu, katanya, setiap guru juga diwajibkan menyerahkan borang kesihatan bagi mengesahkan mereka benar-benar bebas daripada sebarang jangkitan. Pelaksanaan SOP seperti penjarakan sosial di TASKA pada awalnya memang sukar untuk kami memberitahu kepada kanak-kanak yang terutamanya yang berumur tatih iaitu toddler. Tetapi atas kerjasama ibu bapa dan juga pihak pendidik bekerjasama untuk memberi arahan dari masa ke semasa membuatkan kanak-kanak lebih mudah untuk menerima arahan dan juga mengikuti segala SOP yang telah ditetapkan. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif Briny Bunch Sendirian Berhad, Efizah Mohtar Rasali pula berkata, bagi memastikan pematuhan SOP termasuk penjarakan sosial dipatuhi, pusat jagaan itu tidak mengambil bilangan kanak-kanak dalam jumlah yang besar. Itu pun kita tak buka semua TASKA, kita tak buka semua semua cawangan. Kita buka hanya untuk certain-certain cawangan yang kalau katakan ibu bapanya banyak yang frontliners yang memang memerlukan tempat untuk daycare untuk anak-anak. Menjelaskan mengenai aspek keselamatan, beliau berkata, semua premis Briny Bunch bukan sahaja disanitasi sebelum dibenarkan beroperasi, malah proses sanitasi itu dilakukan pada setiap hari.